Jadi, kita ini kami tu, ada apa? Kita ada apa-apa di bawah ni. Jadi, kita ada apa-apa di ni. Jadi, kita ada apa-apa di bawah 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 ni. ada apa-apa di bawah ada apa-apa di bawah ni. Jadi, kita ada apa-apa di bawah ni. Jadi, kita ada apa-apa Jadi, kita ada apa-apa di bawah ni. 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 Jadi,

sedang ada titik-titik lagi yang membentang ke seluruh dunia dan banyak lagi semuanya secara berterusan banyak sekali yang menjadi cerita murni kes pain dan juga seperti bunyi diberikan sebagai warning tetapi boleh melalui bentuk lain dan ifret mampu mengaktifkan lagi drainase seperti hutan serta tanaman semua ini semuanya adalah satu adat untuk digunakan dalam masyarakat ini perlu di duit duit supaya selamatkan तब चला हमारी ये बात है जो ने कहा कि और ये जो है तोरे जी और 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 जो है तोरे

Kemudian kemudian ada saya ada kemudian saya balas nanti saya jauh dia tahu. Tahu kita tidak ada. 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 Tahu kita ada. Tahu kita tidak ada. ada. Tahu kita tidak ada. Tahu kita tidak ada. Tahu kita tidak ada. よかったね。 よく行ってみたい。

Jika ada yang ingin bertanya, sila bertanya. Jika ada yang yang ingin bertanya, sila bertanya. Jika ada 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 yang buat kerja di poskong sembilan, dua, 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 berapa kali supaya semuanya ini nampak kebersihannya. Jangan boleh jatuh. Ini boleh Lagu lagu terus Yeah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Sembilan uh, pagi. Kita akan mulakan kita punya sesi perbincangan kita untuk BQS 551 Measurement of Construction Work 4 untuk kelas 4I. Uh, lecture yang keempat tapi minggu yang kelima. Ini minggu terakhir untuk first session lepas ni kita akan bercuti, cuti raya seminggu. Lepas tu kita akan sambung minggu selepas minggu bercuti. Okey, uh, hari ini kita masuk uh, silibus baru. Okey, kita dah habis dua silibus iaitu Lemuration Work Silibus yang pertama, silibus yang kedua, steel structure, minggu lepas habis. Hari ini kita masuk silibus yang ketiga, uh, basement work. Untuk basement work ni mungkin kita akan ambil masa tiga minggu, tiga atau empat minggu. Kita akan ambil masa untuknya okay. Uh, kerana dia campur. Uh, untuk saya ini saya lebih uh, lebih suka campur antara silibus ke keempat, ketiga dan keempat iaitu basement dengan piling work sebab piling work juga nanti kita tengok dia adalah sebahagian daripada daripada basement work punya punya elemen. Nanti kita tengok kenapa saya berkata demikian. Okay. sebab tu dia, sebab tu saya cakap kita akan ambil lebih kurang tiga atau empat minggu untuk menceritakan eh, untuk uh, tengok membincangkan kita tengok macam mana basement work punya measurement tu terjadi. Uh, basement work, construction teknologinya, you belajar semester ni rasanya. Okay, uh, hopefully dalam construction teknologi tu dah belajar. Kalau belum belajar tak apa, kita akan buat revision dan saya ada uh, dissertation bukan saya punya dissertation my wife punya isteri saya punya dissertation masa dia belajar di sini dulu uh, dia buat dissertation berkenaan dengan basement work jadi kita teh on construction technology of basement uh, uh, basement work jadi kita tengok apa yang telah dia uh, at, apa yang telah dia analyze kan Okay, tapi kita tak tengok on the analysis Okay, analysis dia on cost Uh, kita tengok macam mana dia punya construction dia dan kita tengok apa-apa yang yang berlaku dengan dia pasal ada different type of basement kita nak tengok okey alright uh, kita saya tak nak habiskan masa lebih awal uh, lebih awal habis masa lebih banyak you all punya internet punya data hmm, hari ini mungkin kita akan buat uh, lama sikit Okey, banyak sikit yang saya nak saya nak ceritakan ya lebih kurang satu jam lebih atau satu jam, eh, satu jam suku atau satu jam dua puluh minit. Uh, kalau tengok semalam punya uh, discussion dengan kelas 4A itulah masa yang yang saya ambil dengan dengan dia orang. Okey, alright kita teruskan. Okey, kalau tengok ya eh nak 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 keluarkan ni dia lambat sikit. Okey kalau tengok daripada daripada booklet okey number of pages yang saya akan tunjukkan 77 okey banyak pages untuk habiskan masa dalam masa sejam oh, impossible tapi ja, jangan kuatir 77 tu kebanyakannya saya akan go through dengan you saja saya akan banyak yang saya akan uh, tunjukkan sahaja terutama macam mana saya buat calculation ya okay, uh, dan dan sebagainya. Hari ini kita tengok salah satu elemen, eh, dua elemen kita akan eh satu elemen dan satu preamble clause yang kita akan eh, saya akan tunjukkan kepada you. Uh, sub element yang saya akan buat untuk this basement work adalah basement excavation basement work tapi bahagian substructure under eh substructure. Sub element dia under under excavation kita akan tengok yang itu. Jadi lepas uh, lepas break nanti kita masuk basement wall dengan basement slab. Okey. Lepas tu kita masuk piling work dan sebagainya. Okey, mai kita kita teruskan. Tak nak uh, tak, uh, tak nak ambil masa lebih banyak lagi. Okey. Uh, kalau siapa-siapa ada saya punya booklet, okey, saya punya buku Yeah, okay. uh, booklet ada dalam Microsoft Team. Tapi siapa-siapa ada dalam buku, buku saya, dia berada di chapter chapter 5 berkenaan dengan basement work. Satu yang saya nak beritahu, siapa-siapa yang telah ada buku saya tu, buku saya tu dia dalam hitam putih, dia punya isi kandungan. Saya punya lecture ni, uh, dia dalam colour, colourful. Okay, jadi dia lebih lebih nampak terang. Jadi apa yang saya Uh, saya minta tolong. Ni saya rakam. Okay. Jadi apa yang saya nak minta tolong daripada you all. Uh, yang mempunyai buku saya tu. Okay. Apa yang you boleh buat adalah you akan tengok balik. Try tengok balik video ni yang mana ada color-color uh, color -color yang memerlukan penerangan, you color lah uh, saya punya, saya punya buklet tu, eh buku tu supaya you boleh nampak lebih dengan lebih lebih terang Ber, uh, dibandingkan dengan dengan uh, video saya, okay, berkenaan dengan buku yang saya buat lecture ni. Okay, dia, pasal buku yang saya buat lecture ni, dia colourful. Okay, alright. Apa maksud basement? Okay, secara am um dia, Basement adalah uh, ruang, okay? ruang yang berada di bawah bangunan, okay? di bawah bangunan atau di bawah struktur. Jadi atasnya mesti ada struktur, kat bawah tu baru ada ruang. Dia dibandingkan dengan dengan tanah aras tanah. Jadi kalau kalau aras tanah dia kat sini, dia ada ruang kat bahagian bawah ni, atas dia mesti ada structure. Kalau tak ada structure pun, dia ada concrete structure platform di atas dia pun sudah memadai. Okay, uh, baru bawah ni dia dinamakan basement work. Okay, basement work. Uh, jadi kalau uh, kita ada tanah semata-mata, ada ruang atasnya tanah kita timbus dengan tanah ruang kat bawah tu okey dan itu itu tidak dinamakan dinamakan basement bahasa dia bukan berada di bawah di bawah structure okey contoh dia kat pada kat Uh, padang merdeka tu atas dia ada structure bawah tu ada car parking itu juga dinamakan basement work kalau atas dia tanah semata-mata bawah tu okey sama juga dengan kita punya kubur lah okey jadi dia bukannya basement okey right itu yang kita yang yang kita namakan dia basement okey apa, apa apa untuk apa basement ni kebanyakan Kebanyakan untuk bangunan adalah untuk parking area. Kadang-kadang okay. uh, kita buat warehouse dalam tu, showroom pun ada kadang-kadang dalam tu. Tapi yang di antara yang selalu juga adalah food court, food court dengan supermarket. Okay. Uh, bahan basah juga dia ada. Kalau kat Shah Alam ni ada dua tiga shopping kompleks. kat, kat bahagian basementnya ada, ada diletakkan food court dan juga uh, wet market, okay dalam tu, okay itu yang digunakan untuk basement okay. alright uh, kalau nanti kita tengok saya punya, what my wife punya punya dissertation, FYP dia ok, uh, basically apa yang yang kami, uh, masa kami pergi uh, pergi buat survey eh okay, apa yang kami dapati, lihat kita ada 5 jenis basement okey kita ada lima jenis basement satu open cut and cut and cover Ini satu jenis okey uh, bila kita pakai cut and cover kita memerlukan temporary upholding okey ini biasanya kita akan pakai sheet pile untuk temporarily uh, untuk buat uh, tanah tu supaya tanah tu tak ta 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 timbus nanti nanti kita tengok dia punya cerita dia okey yang kedua diaphragm wall Okay, kita gunakan diaphragm wall uh, nanti saya ceritakan macam mana dibentuknya diaphragm wall untuk diaphragm wall ni dia ada section dalam SMM khusus untuk untuk measurement of diaphragm wall okay, jadi dia dia very very specialist work Okay. Uh, lepas tu kita ada top down system. Nanti yang ini yang projek yang yang di yang diguna pakai di antara major projek yang diguna pakai dalam dissertation tu uh, satu projek tu dekat uh, yang dia panggil Genesis uh, tua. Okey jalan uh, Sultan Ismail okey kat KL dalam town KL tu dia memang gunakan top down system tapi wall dia dia pakai diaphragm wall okey itu jadi dia 2 3 eh lepas tu ada sheet pile lagi maknanya kat boleh kata semua jenis uh, ada kat situ tapi uh, yang main dia adalah top down system yang kita nak kita nak tengok. Okay, yang keempat adalah contiguous board files enrichment wall. So, you all kebanyakannya penerapan kan. Jadi masa diploma, uh, you dah tahu pasal board file. Okay, kita akan belajar in detail apa yang daripada daripada 3A eh, daripada sini. Part 1, part 2 kat sini. Uh, just, uh, just, apa? just uh, bear with us. Okay, jadi uh, kita still akan belajar bopal apa yang ber, uh, kalau dinamakan contiguous adalah bopal yang yang di uh, yang disusun bersambung-sambung secara vertikalnya membentuk satu satu wall membentuk satu sheet yang dipanggil contiguous bopal okay, yang kelima yang ini kita akan belajar dalam piling yang kelima adalah steel sheet piling uh, retaining sebagai retaining wall Okay, itu itu juga ia akan belajar dalam filing dan yang ini kita akan belajar juga dalam dalam basement work. Okay, jadi kita tak worry untuk untuk kerja-kerja ni. Okay, right. Kalau kita tengok ke semua ke lima lima style type of uh, technique of to construct basement, apa yang membezakan antara satu dengan yang lain adalah wall dia. Okay. Uh, wall dia yang membezakan antara satu yang lain yang atas dia guna reinforced concrete wall yang normally kita gunakan reinforced concrete wall yang kedua kita panggil diaphragm wall tapi kalau ikut diaphragm wall tu saya juga uh, pada saya adalah very uh, lebih kurang reinforced concrete wall juga tetapi cara cara dia proses dia membina diaphragm wall berbeza dengan reinforced concrete wall Uh, di mana reinforced concrete wall dia buat sekali ke lalu, semua sekali. The four sides of wall dia buat sekali dan tetapi diaphragm wall dia buat uh, beberapa beberapa stages of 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 construction of wall nanti kita tengok dia punya dia punya cerita top down system basically adalah reinforced concrete wall juga okey sama juga dengan diaphragm wall, sama juga dengan dengan RC wall untuk open cut and cut and cover. Dia juga RC wall, tapi dia punya dia punya method of uh, construction dia lain, uh, di mana uh, pembinaan basement dan juga pembinaan superstructure dibuat simultaneously, concurrently. okey bersama-sama, okey dia buat macam-macam tu. Uh, basically satu tingkat basement dia boleh cater tiga tingkat of uh, of uh, superstructure and then dia tambah lagi satu tingkat tambah lagi dua tingkat untuk superstructure itu yang dia yang dia buat so, ke bawah dan ke atas sekaligus okey contiguous board pile saya dah beritahu tadi okey uh, board pile yang disusun bersambung-sambung secara vertically. Okay, uh, itu membentuk satu sheet itu yang kita panggil contiguous bulk pile. Lepas tu interlocking steel sheet piles juga membentuk retaining wall. Jadi beza dia adalah adalah wall yang lain semua uh, basically sama je. Okay. Uh, bila kita kita macam tu kita nak tahu beberapa, ada berapa ada berapa sub element yang kita nak kita nak measure. Okay. Alright, and oh ni saya ceritakan teknik dia. Nanti saya tunjukkan gambar-gambar dia daripada daripada my wife punya punya dissertation ada kat bawah tu. So, okay, tu kita akan go through. Tengok gambar dia, tengok teknik macam mana. Macam mana-mana dia buat. Okay. Yang ini saya nak ceritakan a bit of dia punya teknik yang saya dah roughly cerita di atas tadi. Untuk open card and card and cover, apa beza antara open card dengan card cover adalah bila kita guna open card, kita tak ada side yang constraint. Okay? Tak ada side yang constraint maknanya ada lapang di kiri kanan side tersebut yang eh, di kawasan side tersebut di mana kita boleh buat uh, me, uh Excavation dia for 45 degree to the bottom of basement, okay? kita buat boleh buat 45 degree. This 45 degrees is angle of repose. Tapi uh, 45 degree ni uh, dia akan depend on the type of soil of that uh, of that site, okay? Uh, kalau kalau uh, kalau lebih keras, okay, 45 degree tu boleh lah, Kalau dia lembut sangat, mungkin kita kita akan degree uh, dia akan lebih. Lepas tu bila dia kita dah buat pengorekkan kita akan kita akan buat dia punya dia punya uh, slab dengan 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 wall dia untuk untuk this basement work okey lepas tu uh, yang ini bahagian tu dipanggil working space supaya orang yang yang uh, membina tu dengan dengan senang setelah siap kita kambus balik okey lepas siap kita kambus balik untuk cut and cover kita ada side yang constraint di mana kita tak boleh buat uh, angle of repose type of uh, type of excavation. Jadi kita tapi dia memerlukan juga working space. Kita ada working space uh, normal working space adalah 1.25 meters. Okay, Bisa untuk orang normal masuk uh, pekerja pembinaan senang nak masuk ke dalam tu untuk membina wall dan dan slab untuk untuk basement tersebut bila dah siap kita masukkan. Uh, macam mana uh, macam mana kita boleh tahu normal dia 1.25 Ya, bukan orang macam saya lah. saya badan besar sikit. Jadi nak masuk tu, nak working dalam tu uh, is quite uh, susah lah. Okay. Tapi untuk normal person yang kurus-kurus tu bolehlah buat kerja dengan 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 senang dalam tu. SMM juga ada ada nyatakan pasal 1.25 meters. Uh, di mana untuk feed excavation kalau you tengok dalam SMM yang normalnya kalau kita kalau dia punya dia punya size dia kurang daripada 1.25 meter SMM kata kita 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 kena measure dia sebagai 1.25 meter supaya orang boleh masuk untuk membuat untuk membuat that feed Okay. Itu kalau kita buat pit excavation. Tapi dia punya depth dia lebih uh, dalam dia mesti mesti lebih daripada berapa eh. Uh, saya tak ingat satu meter segalanya uh, dalam SMM tu. Okay. Saya ingat, tengok SMM ni you belajar last last semester masa part 3. Okay. That is open cut and cut and cover. Untuk diaphragm wall okay. Untuk diaphragm wall dia tak, kita tak buat excavation. Okay kita cuma buat excavation untuk wall sahaja bahagian wall sahaja kita excavate dulu Itu okay, nama dia diaphragm wall Okay, tetapi kita tak buat excavation dia to the total side. kalau kita buat the total foresight uh, dia punya tanah tu akan akan uh, akan masuk dengan senang jadi untuk kita buat uh, untuk kita buat wall yang sedemikian Okay, kita buat wall in stages. Maknanya kita buat yang hitam ni dulu. Kita okay, selang seli. Okay, kita buat selang seli uh, untuk withhold bila kita bawa keluar guna clamshell atau guna bucket untuk buat keluar tanah tersebut. Okay, uh, tanah akan, dari kiri kanan akan try masuk. Jadi apa yang kita akan buat kita akan letak ventonite selari ke dalam dia untuk withhold tanah tersebut. Jadi tanah tu akan akan withhold selagi kita tak konkrit dia akan withhold tanah kiri kanan. Okey. Lepas tu kita buat concreting this uh, bentonite slurry akan akan keluar dengan sendirinya. Jadi nah, jadi kita buat satu ni habis sampai konkrit. Kita buat satu habis sampai konkrit, kita buat satu sampai konkrit. Bila dah siap baru kita masukkan yang yang in between. Okay, in between. Jadi bila dah siap dapatlah tanah, kat dalam ni belum buat excavation lagi kita dah cuma buat wall saja itu yang dinamakan dive frame wall type untuk top and down system seperti yang saya cerita tadi di at, ke atas dan ke bawah me, uh, dia punya construction ke atas dan construction ke bawah dibuat concurrently okey secara, secara secara serentak biasanya Pasal uh, pasal basement akan membentuk rough foundation. Okay. Basement akan membentuk rough foundation. Dia akan stabil kan? Uh, loading loading tu dia akan uh, transfer ke tanah. Basically uh, itu baru nama dia piling. Piling adalah uh, mekanism yang akan transfer loading ke tanah. Jadi bila engineer dia calculate, satu basement, satu level of basement dia boleh cater normal tanah. Eh? Dia boleh uh, cater for tiga tingkat yang pertama untuk untuk superstructure. Bila kita tambah satu lagi, baru dia tambah dua tingkat lagi itu calculation dia untuk normal normal earth. Tapi kena tengok earth dia lah. Kalau very loose mungkin uh, mungkin tingkat ke atas tu tak berapa tak berapa tinggi. Kalau very dense eh uh, uh, kita boleh buat le even lebih daripada tingkat dia jadi itu dia itu engineer punya calculation kita uh, tengok aja. This, this is the top down system punya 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 teknik lepas tu kita ada contiguous bopal okey yang ini yang saya tunjukkan tadi dia bopal disusun secara vertikal di uh, membentuk selai like wall, okay, yang yang kita nak buat interlocking steel shape pile juga dia akan membentuk wall. Jadi uh, saya tulis kat sini yang membezakan antara satu teknik dengan satu teknik yang lain adalah basically dia punya dia punya walling, walling system, uh, excavation dia sama, apa lagi yang ada slab dia sama, okay, dan uh, even uh, apa apa yang berada di uh, untuk membuat management of pile of uh, basement works yang lain semua sama melainkan wall dia ya yang akan yang jadi berlainan. Jadi setelah saya analyze SMM ni senang se untuk senang uh, untuk senang kita faham, saya analyze SMM basically dalam SMM kita boleh indicate kan bahawa kita ada lima sub element. Untuk kita, kita buat under basement work punya element. Kita ada lima step element untuk basement work punya element. Okay, termasuk, eh, tak termasuk satu preamble clause. Okay, satu preamble clause. Oleh Kenapa kita kena ada preamble clause? Sebab kita deal dengan excavation work dan kita deal dengan piling work. Okay, kita deal dengan excavation work, kita deal dengan Piling work. Sebab preambles uh, kalau ikut apa maksud preambles, preambles adalah uh, information information clauses clauses yang perlu uh, pihak kontraktor tahu untuk dia menghargakan sesuatu item dalam dalam BQ. Itu maksud preambles. Okey, tetapi uh, preambles uh, pre tu kita boleh letak di dua tempat dalam dalam tender document satu kita letak section by itself satu section khusus untuk preamble yang itu adalah untuk general PL, preamble dan satu lagi adalah untuk specific preamble di mana kita letak di sebagai heading kepada kepada sesuatu uh, sesuatu element okay? kita letak sebagai heading untuk uh, piling work dan excavation untuk excavation work SMM2 dia identify this is a specialist work untuk that particular uh, work as work section so dia requires kita letak sebagai sebagai heading jadi uh, kita ada kita ada heading okey uh, yang uh, yang membezakan uh, item yang kita perlukan untuk uh, untuk kita buat information kepada kontraktor untuk, kalau involve filing work kita ada lima notes, okay? kita ada lima preamble notes kita kena state. Tapi kalau kita tak ada filing work kita ada just excavation work sahaja kita cuma require tiga. Okay? Jadi itu kita akan tengok apa yang kita nak kena measurekan. Jadi kalau soalan ke kerja dia tak ada filing work involved. Okay, you you kena you kena buat tiga saja preamble clause. Okay, jadi kalau you buat lebih daripada preamble clause, yang lebih tu tak ada makna. Okay, right? Uh, jadi kita, kita, kita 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 buat you tak faham apa yang apa yang SMM perlukan. Okay, uh, tapi kalau ada involve filing you kena tahu dia ada lima preamble clause. Apa preamble clause dia? Saya akan beritahu kemudian. Okey, lepas tu kita ada basement excavation. Basement excavation ni ada uh, ada dekat section D, okay. excavation work. Okey, section D excavation work. Lepas tu sub element yang ketiga adalah temporary works. Okay, biasanya kita akan gunakan sheet pulse ataupun shoring. Kita gunakan sheet pulse atau shoring sebagai temporary work. Uh, biasanya ni saya punya saya punya pendapat untuk shoring biasanya saya dump dalam saya letakkan dalam preliminaries. Tapi untuk temporary steel sheet pulse saya ada saya saya akan letak dia sebagai sebagai temporary works. Okay, uh, sebagai dalam dalam measurement dia. Okey sebab temporary sheet pile dia akan membentuk dia akan membentuk wall okey yeah. tetapi shoring dia cuma withhold the earth sahaja atau withhold the, the structure daripada daripada jatuh itu sahaja yang memerlukan shoring yeah. sebab tu shoring saya letak dalam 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 preliminaries tapi sheet pile saya saya kira okey alright uh, Sheet Piles kita akan measure mengikut Section E, uh, Shoring kita akan measure mengikut Section C dan Shoring pun kita dah belajar masa masa the first syllabus tu, okay? Lepas tu Piling, Any permanent Piling work, okay? Kita akan gunakan Piling work, yeah, Section E, okay? Yang ini kita akan belajar kemudian, okay? Ini syllabus yang keempat. Okey, jadi kita akan tengok dia kemudian. Jadi kita hold untuk untuk hari hari ini je. Hari ini. Tapi temporary still sheet pass kita akan measure dia under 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 basement work. Okey, piling juga kalau ada kita akan measure dia. Kalau required kita akan measure dia under under basement work so under sub element piling. Okey, lepas tu kita ada lowest basement slab, ya. Yeah. Any yang terkandung dalam basement slab iaitu rough foundation dia, pile cap dia, slab dia, column stump dia, ground beam dia, waterproofing dia, semua kita measure dia under the worst basement slab. Okay, yang itu kita akan guna pakai section F dalam concrete work dan section K waterproofing. Kebanyakannya kita buat uh, kita buat revision lah. Pasal last semester you dah belajar under, under uh, section F. Okey sama juga dengan basement excavation. Ada certain-certain yang saya nak highlight kan tapi kebanyakannya kita buat revision, you dah belajar dalam uh, last semester. Okey baru je last semester you belajar under section D excavation work. Okey sama juga dengan 6. Ya okay. uh, section apa uh, itu perkara yang 6 yang saya tunjukkan uh, dalam Uh, dalam buku saya ni basement retaining wall. Juga kita akan guna pakai uh, section F dan juga section K waterproofing. Okey tinggal lagi bahagian waterproofing lah yang saya kena highlightkan lebih nanti. Okey section F concrete work nanti, ni juga uh, you dah kebanyakannya you dah belajar dalam last semester. Okey berkenaan dengan dengan in situ concrete. Okey. Alright itu adalah adalah lima sub element dengan satu preamble clause yang kita kena kita kena highlightkan. Jadi saya senang kita kita maneuverkan dia macam tu supaya kita tackle satu-satu. Okay, measurement ni uh, adalah um, bagaimana kita kita tackle dia. Jadi kita tackle dia satu-satu. Okay. Jadi uh, Perkara-perkara yang kita kita nak measure ni basically adalah kita cakap ruang di bawah di, di bawah bangunan tetapi in relation to ground floor uh, ground ground earth okay, dia berada di bawah okey kalau kita kalau kita tengok elemen yang ada kat sini kalau kita cerita pasal work below atau substructure juga yang ada ruang yang berada di bukan ruang Um, item item yang kita measure dia di bawah aras tanah, aras tanah juga Okay. All right jadi basement juga kita akan measure perkara item item yang berada di bawah aras tanah jadi kita kena membezakan antara basement work punya elemen dengan substructure atau work below work punya punya elemen okay? kalau saya cakap pasal Work below mungkin kita cakap pasal uh, shallow foundation, jadi kita tak bolehlah nak cerita sangat. Tapi bila kita cakap pasal the whole substructure, mungkin kita akan cerita pasal pasal dia. Sebab tu kat sini saya tulis basement element dengan substructure element rather than work below punya punya element. Okay, right. okey contoh-contoh yang mungkin berada di dalam. Di dalam ruang uh, basement, ruang yang berada di bawah tu adalah lift wall, structural internal wall, column, stanchion, beam, girder, okay, slam, slab, staircase dan sebagainya. Okay. Right. Ini contoh uh, gambar rajah dia. Yang ini yang saya cakap tadi uh, dalam buku saya dia tak ada color dia hitam putih je jadi susah you nak tengok sama ada dia under architectural work under substructure work atau under basement work jadi uh, saya minta you uh, bila you tengok sekali uh, balik uh, video ni you buka buku yang saya yang you dah ada uh, dah, dah, dah dapatkan daripada saya highlightkan bahagian mana yang menunjukkan dia architectural work substructure work dengan dengan basement work okey Right, apa maksud basement work in term of measurement? Maksud basement work in term of measure, uh, measurement, ni saya punya def, definition eh, compartment to the outside. Itu dia punya saya punya definition, compartment to the outside. Maknanya dia membentuk kotak. Anything yang berada di dalam kotak, okay? anything yang berada di dalam kotak, dia bukan under basement dia cuma compartment the external uh, external wall okay the external wall dia internal tu dia tak masuk lah external wall of that uh, that that kotak okay to the outside juga the lowest basement okay kalau ada in between ada uh, slab dia guna yang ada di di paling bawah sekali okay the lowest basement slab to the to the downward okay itu yang kita cakap Okey tetapi dia ada dia ada dia ada, ada trick kat situ. Okey selalunya kotak ni dia adalah open sebab atasnya ada ada walk ada ada, ada superstructure. Jadi kita nak tahu kat mana dia akan dia akan uh, dia akan stand. Okey kita akan measure dia up to where. Okey. Sebab kalau kita ikutkan tanah kat sini tapi uh, suspended slab uh, yang terakhir would be, uh, dia punya kita panggil floor yang terakhir sebelum masuk basement adalah berada di atas okey jadi yang ini in term of uh, of kita panggil earth yang ini juga dia adalah basement okey uh, kalau kat normal punya praktis mungkin dia panggil sub basement okey pasal separuh saja yang berada di dalam dia di dalam tanah atau ruang dia adalah ruang uh, separuh yang itu yang kita panggil sub basement Okay, ataupun mezzanine floor. Okay, mezzanine floor pun kerana uh, mezzanine floor adalah superstructure. Tapi superstructure yang mana dia punya ketinggian dia tak uh, tak tak normal kepada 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 ketinggian biasa. Okay, kalau ketinggian dia sama uh, biasa itu adalah floor to floor yang biasa. Okay, to floor uh, to normal uh, normal floor. Okey tapi kalau kalau ketinggian dia lebih pendek daripada yang normal tu kita biasanya kita panggil mezzanine floor. Okey itu beza antara nama-nama dia text term. Jadi kalau macam ni okey kalau macam ni in term in term of earth kat sini dia still under ada ada uh, ruang uh, ruang ni kita panggil uh, basement punya ruang. Jadi apa yang kita akan buat adalah kita akan measure up to okey dia punya wall tu kita akan measure up to the the, the apa tu uh, the superstructure yang terbawah sekali. Okey, superstructure yang terbawah ke punya suspended slab kita measure dia sampai ke atas. Itu, uh, itu yang kita panggil. Uh, dan apa yang, uh, apa yang berada di keliling itu, itu yang kita measure under, under, under basement. Okay. Yang di dalam kotak, yang berada di dalam kotak tersebut, semua kita akan measure dia under substructure. Okay. Semua kita measure dia under substructure. Okay. Uh, lepas tu, yang mana bukan sub, uh, bukan structure work. Yang mana is architectural work, kita measure dia under architectural work. Okay, jadi yang ini kita measure dia under internal internal wall lah. Ya, okay, yang ini kita measure under substructure. Okay, dia punya suspended slab, suspended slab kat sini, staircase kat sini, floor beam kat sini, column kat sini. Semua kita measure dia under substructure. Brick wall kita measure dia under, under architectural work. Lepas tu kita ada wall kat sini, retaining wall. Okay. Lowest basement slab, column stump, pile cap, pulse, ground beam. Okay. Kalau kita ada ground beam. Okay. Blinding screen, thickening, thicknessing, toe beam. Temporary sheet pile semua kita measure dia under under basement work, okay? Under different sub element. Yang ini on plan, okay? Kita nampaklah on plan yang mana berada di dalam kotak tersebut kita measure dia sebagai sebagai substructure, substructure, uh, brick wall untuk kita major architectural, ramp, column, uh, staircase dengan floor beam kita major under substructure. Tapi column stump, pile cap dengan pile kita major under under basement work sebab dia sebab dia berada di bawah uh, di bawah lowest basement slab. Okay. Itu beza antara measurement of basement dengan measurement of substructure work dan architectural work. Okay, hopefully fahamlah lah daripada daripada saya punya saya punya apa uh, kita panggil figure ni. Okay, alright, alright. Uh, daripada five element tu uh, kita akan uh, kita akan tengok hari ini kita akan tengok dua. Okay, yang pertama adalah preamble clause. Saya akan kita akan saya akan ceritakan pasal free clause dan yang kedua saya akan ceritakan pasal basement excavation secara secara lalu okey normal eh normal punya uh, basement wall to floor punya basement uh, punya, punya punya apa Uh, punya detail adalah macam ni Okay uh, Normal punya detail macam ni Kita ada wall Okay uh, Basement wall Kita ada water stop kat sini In between dia kat sini Water stop Kita ada construction joint Okay So construction joint dengan water stop Biasanya kita measure sekali Okay Kita punya measure sekali Kita ada construction Jadi Uh, untuk yang ini uh, saya tak nak detailkan apa dia construction joint apa apa dia water stop yang ini you belajar masa uh, belajar belajar dalam construct okey tanya tanya literal tu apa benda benda-benda ni okey uh, dia punya measurement dia uh, untuk wall biasanya kita panggil construction joint untuk slab biasanya kita panggil expansion joint okey uh, tapi bendanya yang sama Okey, lepas tu kita ada waterproofing ke atas. Biasanya kita letak dekat the wall lah supaya air tak, tak tak masuk. Kan, Ini satu jenis waterproofing. Yang ini satu jenis lagi waterproofing to slab. Okey, kita ada brush pond uh, cementation waterproofing. Yang ni normal lah. Okey, lepas tu kita ada skirting. Waterproofing dia skirting. Normal dia 600. Tiga tinggian dia. Tapi depend on point on engineer punya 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 uh, apa uh, punya indication jenis apa dia nak pakai. Okey. Uh, berapa tinggi yang untuk skirting dia. Lepas tu kita ada fillet. Okey. Angle fillet kat sini. Kat ujung ni. Supaya waterproofing ni adalah getah. Okey. Getah negara kita panas sejuk. Panas sejuk. Panas sejuk. Getah tu akan jadi brittle. Uh, dia brittle dia akan dia akan patah kat, kat ujung. Jadi uh, kalau kita buat 90 degrees dia akan ada lubang kat sini kerana panas sejuk panas sejuk air aku boleh boleh penetrate. Jadi kita prevent tu kita gunakan uh, angle fillet okey biasanya dia buat daripada sama ada getah juga dia buat ataupun daripada uh, daripada, uh, daripada apa tu plastik ataupun daripada kayu uh, Batu pun jadi kan? boleh jadi. Tapi normal dia kita guna timber lah, uh, timber angle, angle fillet kat situ, 45 degrees biasanya untuk dapatkan dia punya, dia punya waterproofing tu smooth. Okay, lepas tu kita ada floor hardener kat depan atas ni. Floor hardener, uh, kalau kalau you rajin, you per, masuklah dekat basement. Selalunya uh, kat basement, shopping complex ke mana-mana, biasanya bila masuk kat bahagian basement, Uh, kat tepi dinding basement uh, kat tepi dinding jalan masuk tu dia kata buka lampu okey kita kita pun buka lampu lah uh, kita punya kita punya kereta punya lampu atau motor motor tak payahlah memang dah sentiasa buka lampu lah kita masuk dalam kadang-kadang kat -kadang kadang surface tu kita akan nampak bercahaya okey dia punya dia punya tu itu adalah floor hardener ngih okay, fluorhadene punya cahaya dia ada dia ber, dia bercampur dengan silika silika tu yang membuat membuat cahaya dia okey uh, dia ada tiga jenis fluorhadene uh, apa yang uh, apa yang fluorhadene punya punya buat adalah uh, ni patut you belajar dalam context tak apalah saya saya cantakan sekali lalu Okay, apa yang fluorhadene buat dia adalah dia harden the surface of the of the floor sebab heavy heavy car, heavy duty machine akan menggunakan pakai jadi kita tak nak uh, surface tu akan pecah-pecah susah kita nak buat nak buat uh, nak buat uh, apa tu nak buat nak gantikan nak buat changes to the to the surface jadi kita gunakan floor hardener jadi yang you nampak color kalau siang hari you nampak kalau hijau ke kalau biru ke uh, Grey dark grey ataupun uh, ataupun merah itu basically flow hardener yang bukan cat. Kadang-kadang merah tu dia cat atas surface to a surface of the floor. Yang ini dia sebati dengan surface of the floor. Dan dia kadang-kadang dia akan bercahaya di atas kalau kita kita suluh dia punya silika tu. Okay. jadi dia ada tiga type of flow hardener. Dia non-metallic, metallic dengan semi-metallic. Okay, kalau banyak sangat cahaya itu adalah yang paling strong dia. Strong sekali. Okay, tapi normal adalah semi metallic yang kita gunakan. The explore floor hardener. Okay, dia, dia sebut saja kita tahu. Lepas tu kita travel smooth atas. Atas concrete yang belum yang belum keras penuhnya. Jadi supaya dia monolitik kepada surface. Itu yang nak, yang di requiredkan oleh SMM. Dia monolitik kepada kepada surface of uh, of the of the concrete. Okay. lepas tu kita ada lean concrete you tahu lean concrete kita ada hardcore you tahu pasal pasal hardcore bawah ni slab yang ini adalah adalah basically wall yang ini adalah thickening berbentuk thickening kalau dia ada yang yang ni uh, jadi you dalam SMM kita kena tahu uh, this thickening kita ada faces kita ada sinking untuk hardcore dia Okay, uh, satu lagi kadang-kadang dia ada dia ada kotak kat sini kita pakai eh, kita pakai toe beam, toe beam measurement dia macam macam ground floor punya eh ground floor beam punya punya measurement, okay dia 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 kena dia ada ada kat situ, okay jadi toe toe beam adalah bentuk kat sini jadi you kena tengok dia punya reinforcement yang akan menunjukkan sama ada dia toe beam atau uh, atau just extension of Of column sahaja, eh of uh, of wall sahaja, Okay. dia punya kalau berbentuk uh, macam macam beam, dia punya reinforcement dia berbentuk macam beam, maka itu adalah adalah floor beam, okay? Pasal measurement dia different, okay? Alright, itu dia punya uh, dia, dia punya dia punya Penceritaan dia, okay? Untuk excavation sebab sekarang kita nak measure excavation, untuk excavation biasanya kita akan measure excavation, kita akan Uh, buat excavation sampai ke bottom of the of the of the reinforced eh, on the reinforcement and on the hard core untuk slab okey sampai ke bottom of hard core untuk slab itu yang kita measure lepas tu selebih ni kita akan measure under under strip footing okey uh, strip foundation okey under strip foundation excavation trench kita akan measure dia okey alright mai kita tengok preamble clause preamble clause seperti yang saya cakap tadi basically untuk uh, untuk uh, kita panggil untuk yang tak ada piling work okey untuk yang tak ada piling work cuma tiga uh, yeah, uh, un, hanya tiga preamble clauses yang kita kena kita nyatakan tapi kalau ada kalau ada apa kalau ada piling dia akan jadi lima okey tiga yang yang mula-mula adalah ground water level. Nanti saya tunjukkan gambar rajah uh, untuk ground water level. Lepas tu kita ada tri-pit or boreholes. Nanti juga saya akan beritahu. Okay, so, pit and boreholes. Okay, dan yang last sekali kita ada over and underground services. That's the tiga yang kita kena nyatakan. Ini adalah gambar rajah untuk, uh, untuk, okay, untuk uh, ground water. Okay. Untuk groundwater biasanya dia akan berbanding dengan sea level, sea water level. Okay, ni sea water level biasanya kita panggil dia datum level. Okay, untuk sea water level biasanya kita panggil datum level. Tu yang you akan nampak uh, ODL ke... Ordinary datum level, okey, yang itu atau datum level ni datum level, that yang itu adalah datum level yang level yang dibandingkan dengan sea water sama juga dengan dengan kita panggil uh, ground water ni Kita biasanya dibandingkan dengan sea water punya punya level. Okey, apa maksud ground water? Water yang berada di bawah di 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 dalam di dalam tanah, okey. Dia, dia berada di dalam tanah atas bawah di tanah dia terkumpul di dalam tanah berbentuk pond kita panggil dia pond okay uh, pond uh, ground water okey kalau satu lagi adalah berbentuk ground water yang berbentuk river yang ini berbentuk river dia mengalir kalau dia stagnant kat situ berada di antara dua uh, dua dua tanah keras Ya, okay, dia ada di, di dalam tanah lembut tapi berada di dua tanah keras. Itu dipanggil uh, groundwater berbentuk pond. Yang ini berbentuk river. Okay, kalau dia mengalir kat situ. Okay, jadi kita akan nyatakan kita punya dia punya level yang tertinggi sekali. Pertama juga dengan dengan berbentuk river. Kita akan nyatakan level yang paling tinggi sekali untuk tu. Kat mana kita boleh dapat this level kalau kita nak nak nak, nak buat biasanya dekat soil investigation report okey dekat soil investigation report yang di, yang dibuat oleh land surveyor okey kita punya klik tu SUG tu okey dia akan buat uh, investigation report dia akan dia akan dia akan tengok tanah tu dia punya strata dia macam mana kat mana tanah lembut kat mana tanah keras kat mana yang ada ada elemen-elemen air dalam dia kat situ kita boleh tahu okey Right. Untuk dapatkan soil investigation report, biasanya uh, ni ada part one punya cerita lah ni. Okey. Uh, kita biasanya kita akan buat dua jenis. Okey. Dua jenis uh, investigation. Satu kita guna tripod. di mana orang atau excavator dia akan korek korik tanah tersebut uh, secara manually. Okey. Dan kita akan tengok serata tanah daripada sideways. Okey. Kita akan buat berbentuk kubik. Okey dalam tu biasanya tripod adalah shallow, shallow punya investigation. Kalau kita nak buat deep investigation uh, untuk kita tanam piling atau kita buat basement biasanya kita kita buat guna pakai borehole. Kita ada auger, kita auger kat situ dan daripada auger tu dia ada silinder, silinder yang akan extract tanah tu dekat atas dan kita akan nampaklah dia punya dia punya strata tanah macam tu. Okey, jadi kita lepas tu uh, di surveyor, uh, di land survey uh, akan akan lukis kan dia punya strata tu. Okey, itu tripit dengan bohol, bohol lebih, -lebih mahal. Uh, uh, berapa? apa? 20 tahun yang lepas 3000 satu, satu hole sekarang dah dah, dah, dah lebih kot 7000 kot. Ya, okay. satu hole. Okey, tripit dia murah sikitlah sebab dia normal. normal excavation biasa. Okey. Lepas tu kita ada overhead dengan uh, overhead dengan underground services. Okey. Uh, yang ini pun uh, basically sepatutnya last semester you dah you dah tahulah overhead biasanya uh, uh, yang uh, services yang berada di atas tanah. Kita boleh nampak lah. Contoh kat sini adalah uh, adalah wire. Wire electrical. Okey. Yang ini pylon. Pylon tu pun kita akan kita akan guna dia ada. Dia ada beberapa berbentuk macam tu. Okey, yang bawah adalah untuk underground, kat atas ni adalah over overhead, kat bawah ada underground. Underground biasanya piping. Okey, piping dan kabel, kadang-kadang electrical cable. Pasal saya ada cerita berkenaan dengan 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 kabel dalam tanah ni. Okey, piling dia meletup dan sebagainya, tapi tak apalah. Itu saya cerita kemudian hari. Okay, yang ini adalah gas uh, punya piping, water punya piping, storage dan dan sebagainya. Okay, kenapa kena kenapa kita kena kena, kena allocate uh, kat mana ada services supaya bila kita buat piling atau kita buat pengorekkan kita dia tak kena, kita kena hati-hati. Jadi engineer ambil ambil risiko kat sini. Sebab tu dia kena hargakan dia melebihi lebih daripada lebih daripada apa yang normal punya excavation atau normal punya piling work. Okay, untuk yang ini uh, uh, daripada mana dapat biasanya kita dapat daripada built drawing drawing yang yang kawasan sekeliling yang dah siap. Okay, untuk kawasan tu ataupun dapat daripada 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 eh uh, developer ataupun uh, JKR ataupun pejabat tanah yang mana kita tahu uh, dia punya uh, dia punya services dia dekat mana. Okey, itu semua engineer punya kerja, eh, land survey punya kerja. Eh don't worry. Okey, engineer dan land survey punya. Kalau yang tak ya, kalau ada type, uh, piling kita tambah dua lagi, okay kalau ada piling kita tambah dua lagi iaitu satu work near water. Okay near near water uh, dekat dengan kawasan uh, kawasan apa kawasan air seperti uh, terusan ataupun uh, river adalah sungai dan sebagainya yang dekat dekat kawasan tu kita kena nyatakan uh, piling work yang paling dekat sekali dengan tu kita kena nyatakan pasal risikonya piling hilang ya okay. kita kita kena tengok kat situ lepas tu starting level untuk piling kita kena nyatakan kadang-kadang kita start dengan original ground level kadang-kadang kita start dengan reduced level kadang-kadang kita start internet internet dia tengah sambung. Okey. Boleh, boleh, boleh boleh sambung eh. Tadi dia lost kejap. Okey. Ah. Uh, dia lo, tadi lost kejap. Boleh boleh dengar eh. Ada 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 yang tak dengar? Saya assume boleh dengar lah. Ya, okay. yeah, yes. Uh, boleh kita sambung lagi. Okay. Uh, starting level tu kadang-kadang uh, kita measure dia under uh, under level yang kita lah kita buat pengorekan untuk basement kita kita buat piling daripada situ sebab tu itu yang kita kita kena kita kena nyatakan. Okay uh, dekat, dekat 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 sejam dah. Okay. Uh, Sikit je lagi yang saya nak tunjukkan kepada uh, kepada you all. Okay. Kalau ikutkan baru page tujuh daripada tujuh puluh tujuh page. Tak apa. Dia ada yang yang uh, yang uh, yang cepat punya. Okay. Uh, yang ini uh, excavation untuk kita akan gunakan section D. Section D kita berada di uh, di D dua belas dua. Untuk measurement untuk untuk basement saja. saya highlightkan D dua belas dua, D dua belas lima, D127 dan D1214 itu saja yang kita guna pakai. Okey, D125, eh, D122, D125, D127 dan D1214. Okey, untuk D122 adalah excavation in rock. Untuk excavation in rock kita ada dua style measurement untuk excavation in rock. Satu style adalah kalau kalau kita boleh identify berapa banyak quantity untuk rock Okay, kita dah tahu berapa banyak kuantiti untuk rock. Kita akan measure dia normal. Excavation in rock. Okay. Lepas tu excavation dia others. Kita kena tolak. Katalah kita buat excavation pit tersebut. Dia ada rock kat dalam dia. Atau excavation basement kita buat. The whole basement. Kita tahu berapa quantity of rock. Mana, maknanya satu item untuk excavation in rock. Dan satu item lagi excavation in basement. Okay. Kita kena tolak kuantiti dia dengan excavation in rock. Itu adalah cara yang pertama. Okay. Tapi secara 99% dalam dalam uh, construction kat Malaysia ni dia guna cara style yang kedua iaitu kita tak dapat nak identify berapa banyak rock yang ada kat situ. Okay. Cuma kita boleh assume berapa berapa persen Rock yang ada kat situ. Iaitu biasanya kita akan pakai extra over. Bila kita cakap extra over, kat sini dia kata extra over each of various type of excavation. Okay. Jadi dia ada various type of excavation. Kita ada uh, trench excavation, bawah dia excavation in rock. Okay. Basement excavation, bawah dia excavation in rock. Okay. Pit excavation, base excavation in rock. Lepas tu excavation around piling. Okay, excavation in rock bawah dia. Tiap-tiap kali type of excavation kita akan letak bawah dia excavation in rock sebagai extra over. Dan percentage yang kita gunakan uh, adalah percentage yang kita tengok dekat site tanah dia jenis jenis apa. Okay. Saya nak minta tolong bila you kerja besok minta tolong datang ke site untuk identify berapa percent of rock maybe yang ada kat situ ataupun tengok si tengok soil investigation report berapa banyak percent of rock yang akan berada kat situ sebab ada uh, ada QS yang uh, ada QS firm yang hampir-hampir most place disebabkan excavation in rock dia measure macam dia measure dia tak pergi site macam dia measure macam belajar okay masa belajar kita assume dia 15% atau 10%. Saya belajar dulu 15%. Sekarang ni rata-rata guna 10% untuk excavation in rock. Okey, itu for itu for kita panggil uh, for academic purposes sebab kita tak pergi ke site Okay, terutama waktu periksa lah. Masa periksa, oh tutup, kita nak pergi ke site, tengok berapa persen of rock. Tak, bukan macam tu. Itu adalah uh, identification sahaja. Okey, kita assume sahaja. Tapi kalau uh, practice, you kena pergi site berapa persen. Okey, right. Itu satu. Satu lagi, nama dia kat sini type of excavation. Okey, uh, bila kita cerita pasal type of excavation, dia ada dua mazhab dekat dekat type of excavation. Satu uh, mazhab dia akan joinkan. Katalah basement excavation yang nombor lima ni nanti basement excavation ada dua level. Satu maximum depth of four, satu maximum depth of six. Okey. Maximum depth of four, satu maximum depth of six. Biasanya kita akan asingkan kerana uh, kerana uh, panjangnya arm of the excavator kita kena kita kena asingkan dan proses untuk membuat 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 excavation tu mungkin berlainan jadi kita kena kita kena asingkan okey jadi SMM suruh asingkan asing, asingkan untuk excavation in rock ada mazhab mazhab nombor satu, dia akan campurkan quantity of uh, of uh, exca, uh, excavate basement 4 meters dengan excavate basement 6 meters. Kuantiti dia dicampurkan. Lepas tu dia apply satu. Extra over excavation in rock. Okay. Sebab uh, type of excavation dia adalah excavate basement. Okay. tu nombor satu. Okay. Saya terima. Okay. Saya terima. Tapi uh, saya guna mazhab nombor dua. Itu mazhab saya biasanya. Okay. Untuk memudahkan kita fikir uh, otak kita berjalan kalau kita tengok betul-betul dia akan dia kata stating stating the level uh, mengikut apa uh, yang ada dalam clause di 11 jadi di 11 kata uh, level dia kita kena asingkan 4 dengan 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 six tu kita kena kita kena asingkan yang itu juga pada saya adalah adalah type of excavation jadi dia ada dua type of excavation jadi apa yang saya buat uh, excavation in basement level 4 saya ada extra over lepas tu excavation basement level uh, kita panggil 6 uh, meters kita ada kita ada satu lagi extra over excavation okay, jadi saya depend on description of the of the of the excavation untuk dapatkan uh, untuk bawah dia bawah dia extra over. Jadi kita senang kita punya susun atur. Jadi senang untuk kita kita fikir, oh ada uh, ada excavation bawah dia mesti excavation in rock. Excavation dia bawah dia mesti excavation in rock. Itu saya punya saya punya saya punya pendirian senang untuk kita nak buat tu. Tapi saya terima kalau kalau you campurkan okey you guna mazhab yang pertama okey that is uh, pasal dia tulis type of excavation dia terang, tak terangkan okey macam mana type of excavation tu sepatut uh, dia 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 punya meaning dia okey jadi saya guna kita boleh guna pakai dua okey jadi dia ada dia ada ambiguous kat situ now nombor lima, okay, 5 okey di 125 Okay, eh uh, 58. D125 adalah excavation in basement. Okay, Excavating basement, saya tahu uh, ada setengah ada setengah QS dia akan measure dia asingkan. Okay, Excavating basement basically bulk excavation. Okay, kita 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 excavate quantity yang terlalu banyak. Okay, Terlalu banyak large basement. Okey. Lepas tu kadang-kadang dekat tepi kan, kat tepi tu dia ada corner. Okay, ada ada curve. Okay, ataupun rounded corner. Okay, eh, rounded, rounded end. Okay, kat end tu dia ada dia ada curve kat situ. Apa yang uh, apa yang QS uh, bukan QS ni lah QS yang bukan praktis lah. QS yang uh, yang yang tengah belajar ni apa yang dia buat adalah dia asingkan yang ada corner dengan yang yang square atau eh, yang square, yang square atau yang uh, yang kotak punya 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 measurement yang tak ada yang tak ada curve dia asingkan. Okey. Right. Untuk excavating, excavating basement, kalau ada macam tu, macam ada round kat ada ada curve kat tepi, okey, kat tepi kat situ kita tak perlu nak asingkan. Ini ada, yang ini tak dinyatakan dalam SMM tapi dia nyatakan dalam, dia nyatakan dalam, dalam practice manual. Okay. Dalam practice manual kata kalau ada rounded corner atau rounded end, kita tak perlu nak asingkan. Jadi kita kena campurkan sahaja kuantiti uh, dia antara dua tu. Okay. Campurkan kuantiti dia. Tapi dalam description, eh, kita kena drawing extension eh. Descriptionnya kita kena nyatakan sebagai rounded corner dan rounded end, okay? Just describe kat situ. Tu satu cara. Cara yang kedua kita letak satu lagi item sebagai extra over extra labor atau extra label atau extra plan, okay? Untuk maneuver of the plan untuk membuat corner dan uh, membuat uh, kita panggil circular corner atau circular end. Okay. Jadi kita ada satu extra extra item. Okay. Saya saya lebih suka kita masukkan kat dalam kat dalam satu description. Jadi kita ada satu satu item aja rather than kita ada dua item. Tapi kalau you nak buat extra over boleh. Yang jadi masalah kalau you buat asingkan yang kotak punya dengan yang Kuantiti yang kotak punya dengan kuantiti yang ada curve Dan you tulis circular Circular excavating basement Okay which is Which is wrong Dia tak gunakan Dia tak guna Apa yang dinyatakan dalam Practice manual Practice manual juga saya ada Saya ada letakkan dalam Dalam kita punya uh, Microsoft Teams punya Punya reference book okay. okay you boleh You boleh tengok kat situ Okay right Lepas tu kita ada excavating trenches okay, to receive foundation seperti yang saya yang saya tunjukkan ke atas tadi lah. Okay, kita measure kita measure excavate basement sampai ke bottom of uh, hardcore dia dah untuk floor slab. Okay, untuk lowest floor slab. Okay, lepas tu yang lebih ni baru kita buat untuk excavate trench untuk untuk kita punya kita punya kita punya apa? Kita punya foundation. Okay, terlebih itu. Okay, untuk 12, 12.7. Okay, now kita ada excavating below ground water level. Okay, excavating below ground water level adalah uh, kita excavate pada pada kawasan yang kat bawah uh, level. Yang ini saya akan tengok you punya preamble clause yang you nyatakan dia punya level tu kat mana. Katakanlah, eh, okay, katakanlah you punya measurement dia okey uh, 3.5 meters okey you punya preamble you jumpa 3. Po, uh, lepas 3.5 meters adalah excavating below below ground water level jadi bila kita ada area konon-konon dia -konon kat kawasan kat bawah 250 ni adalah adalah 3.5 meters okey Excavate tinggal. Jadi ke atas kita tak jumpa air. Bila kita excavate ke bawah lagi kita akan jumpa air yang itu akan uh, akan menyusahkan kita punya punya excavation extra cost kat situ. Jadi untuk yang ini kita kena measure sebagai extra over excavating for for uh, uh, dalam excavating dalam air. Jadi kuantiti yang you nak ambil adalah cuma 3.5 dan ke bawah saja. Okey, 3.5 dan ke bawah saja. Jadi kita campurkan yang excavate untuk trench campurkan dengan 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 excavate daripada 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 normal excavation punya tolak uh, tolak dia punya kedalaman dia sebanyak 3.5 meter baru kita dapat dia punya dia punya kuantiti. Okey, itu adalah di 12 14. Jadi di 12.14 selalunya saya akan tengok you punya you punya preamble clause. Okey D15 adalah uh, disposal of surface water saya tak nak go through yang ini sebab you dah belajar semester semester lepas okay, saya nak tengok macam mana you buat you buat disposal of surface water disposal of water in the ground uh, yang ini juga saya akan tengok uh, di 1214 saya tengok preamble clause sebab yang ini adalah untuk disposal of water dalam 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 tanah yang ini juga you belajar last semester. Okay, jadi saya nak tengok macam mana you buat uh, you buat measurement dia. D18 adalah disposal earth material. Okay, yang kita dah excavate tu. Kita nak disposal dia on site. D18 on site. D19 off site. Okay, jadi saya akan tengok macam mana yang panjang mana you akan uh, you buat measurement. Pasal yang ini juga last semester dia okay D26 adalah filling to make up uh, level selalunya kita guna filling hardcore lah uh, untuk di, uh, untuk kali ni kita buat filling hardcore untuk make up level jadi saya saya tengok uh, ni you dah belajar juga last matter jadi saya nak tengok macam mana macam mana you buat measurement dia okey D28 dan D29 adalah hand packing hardcore untuk faces dan hand parki, packing hardcore untuk sinking. Ini adalah basically untuk uh, untuk hardcore yang yang berada di di tow beam atau di uh, atau di thickening. Okay, yang ini juga you sepatutnya you dah belajar last semester. Okay, jadi saya nak tengok macam mana you you buat dia punya dia punya measurement dia. Okay, lepas tu kita ada di 30 adalah untuk di 32 specifically yang saya akan kita akan guna pakai adalah anti termite treatment okey jadi yang ini juga uh, basically sepatutnya you dah belajar last semester sebab last semester you buat work below ya okay, uh, untuk housing biasanya untuk bangunan dan yang mana anti termite treatment ni penting okey mesti mesti ada jadi saya nak tengok macam mana you buat dia punya dia punya measurement okey that's it Okey, untuk hari ini, nak sed Kita ada preamble clause, kita ada kita ada basement excavation punya punya sub element. Okey, dalam element uh, element basement work. Okey, yang ini adalah yang seterusnya adalah contoh Okay, contoh saya buat measurement untuk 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 guna slip sort. Okay, saya nak minta tolong kita punya measurement untuk punya assignment. Kalau keluar final exam nanti ya, juga you akan guna pakai apa yang kita panggil slip sort okey untuk ini macam last semester lah last semester pun you dah, dah guna slip sort okey tapi saya punya style lah ini saya punya style lah uh, dia depend pada you punya style okey style dia adalah senang untuk mudahkan orang orang faham okey jadi kalau ada sambungan saya lebih suka guna as slip number okey as slip number 2 alright Okay, itu sambungan dia. Lepas tu mesti ada collection page. Yang ini adalah eh, collection page pula. Nah, collection punya punya kuantiti. Jadi kita ambil semua slip nombor dua tak ada. Dia gambar rajah je tadi. Slip nombor tiga kuantiti dia ada. Slip nombor empat kuantiti dia kat sini. Okay. Lepas tu kita campur tiga lima tujuh satu enam enam. Masukkanlah dekat kuantiti kat slip nombor. Nombor dua yang kita indicate kat sini eh. Slip nombor dua. Slip nombor 2 kan. Kita include as per slip nombor 2. Kita balik kepada slip nombor 2. Dan kita letak kuantiti dia. So, kita kat sini. Sebab dia ada description dia kat sini. Dan uh, unit dia kat sini. Jadi kita tahu yang ini adalah unit dia meter cube. Okay. Lepas tu kita guna pakai uh, uh, extra over uh, excavation in rock. Okay. Now. Okay. Untuk slip sort, okay, saya ada guna perkataan dito dan saya cross kat sini. Okay, untuk you all, oleh kerana, oleh kerana lepas buat slip sort, you akan buat billing. Okay, you akan buat billing. Maka you punya slip sort tak boleh guna dito. Tak boleh guna as before describe. Tak guna, tak boleh guna as before. Okay, uh, tak boleh guna last two item. Tak boleh guna last item. Sebab apa yang kita selalu buat adalah untuk uh, untuk slip sort adalah setelah kita kita measure every item kita measure kita akan sorting mengikut arrangement dalam building kita akan sort. Jadi bila kita letak as before as before describe uh, last to item kan uh, deduction last to item ke apa dia bila kita buat kita dah buat dia punya dia punya sorting this dia this term dia akan varies kat mana-mana. Jadi kita susah kita nak kita nak buat checking balik. Okey. Jadi uh, susah orang yang nak ngecek kita punya check kita punya ni untuk untuk tu yang dia kena dia kena panggil. Jadi apa yang saya minta tolong you all buat adalah you buat you buat uh, description secara description macam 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 uh, you punya you punya apa you punya uh, traditional punya okey you boleh short form tapi complete description okey short form tapi complete description for every headline okey you tu you boleh buat sebab you akan buat billing billing baru description dia ya? full sentence okey full uh, full word word dia okey ya, tak payah nak macam ni you boleh buat NE, not exceeding NE saja for meter. Commencing COMM, boleh? Boleh buat uh, from FR saja, ground GND, uh, level LEV. Okay, for, okay, you boleh buat uh, nombor 4, okay, excavation, okay, escape N, okay, in rock. Okay, tu pun boleh buat extra over, you boleh buat EO sahaja gariskan, okay, itu kita bagi itu you boleh buat, tetapi you tak boleh guna perkataan dito sebab bila sorting kita tak tahu dito tu untuk yang mana satu, okay? Dan satu lagi saya nak minta tolong heading kena ada, okay? Heading kena ada sebab bila kita buat sorting nanti dia akan beralih heading dia punya heading jadi kita tak tahu yang ini ada heading yang mana satu, okay? Heading you boleh buat. Uh, first page of uh, heading you kena buat uh, uh, full sentence basement excavation okey last uh, uh, the next one you boleh buat be saja okey tapi you kena you kena cross okey uh, you boleh buat biarkan be you you could uh, biarkan tak payah nak cross okey uh, element is basement work eh semua element basement work Okey, uh, job number you tengok dalam soalan lah. Uh, job number dia berapa? Okey, kalau kalau tak ada job number terpaksa you ringkaskan you punya dia punya you punya job nam, uh, job title dia. Okey, yang lain semua you kena you kena ada. Okey, lepas tu buat take quantity cepat. Okay, kalau you boleh uh, dalam uh, kita punya analisis kita boleh take quantity just uh, cepat uh, take quantity dengan syarat bila you letak quantity you dekat bahagian uh, dekat bahagian squaring column okay, letak quantity dekat squaring column kita akan letak satu quantity sahaja this quantity dia stand for unit apa tertentu yang kita nak kena tahu meter square ke meter cube ke meter ke number ke sebab tu kita ada kita ada unit dia kat atas ni meter cube. Kita ambil kuantiti ni dalam meter cube maksud dia. Lepas tu kita kalikan berapa persen. Okay, yang ini rock ni saya pakai 10% buat masa ni 357.10 lepas tu baru kita masukkan kat situ. Okay, itu cara, cara, cara saya yang saya yang saya praktiskan dan bila bila saya tunjukkan kepada orang yang nak check dia bos-bos saya lah, supervisor saya ke bos saya waktu tu, dia akan cek, dia, akan, dia, dia senang nak cek tanpa memanggil saya untuk terangkan daripada mana saya dapat benda-benda macam ni. Okey, tu so, sebab tu kita punya kita punya kita punya waste area kita uh, kena kena terang daripada mana kita dapat. Okey, yang ini pun kena terang saya guna as slip number. Jadi dia tahulah dia dia kena refer slip number berapa. Okey. Alright, dia punya itu, dia punya itu. Ni for seterusnya. Okay, ini excavate basement, extra over excavate basement. Ni ada, ada excavate trench daripada basement level 1. Okay, lepas tu kita ada excavate trench untuk rock. Okay, lepas tu ni excavate trench untuk basement number 2. Okay, kita ada excavate in in rock. Okay, lepas tu kita ada Uh, excavate below ground water level saya kena take quantity lagi tapi kena, kena 4 meter less 3.5 meter kira jadi 0.5 meter quantity dia sama, sama, dengan atas area dia sama dengan atas cuma depth dia je yang berbeza jadi saya copy je dia punya depth tinggal lagi eh, dia punya area tinggal copy dia punya dia punya depth je yang yang jadi beza okey lepas tu kita, walaupun dia sambung lagi Okay, orang sambung lagi. Untuk excavate yang seterusnya, just saya just take quantity je. Okey, slip nombor 6, slip nombor 10, slip nombor 12. Jadi, you kena refer lah. Slip nombor 6, slip nombor 10, slip nombor 12 tu, kuantiti uh, quantity apa yang saya yang saya ambil. Jadi, you boleh you boleh nampak. That is mere, dalam meter cube. Semua kuantiti ni dalam meter cube. Okey, lepas tu baru you boleh campurkan slip 14 dengan slip 15. Okay. Lepas tu yang ini adalah uh, disposal of surface water. Okay. Disposal of surface water. Di disposal of ground water. Sebab saya ada saya ada excavation in ground water. Jadi kita adalah itu. Yang ini adalah disposal of excavated material. Away, saya gunakan away from site. Tapi you kena tengok dalam drawing. Eh. Kalau kalau dalam drawing kata ada ada on site. You kena pakai on site. Okay. Uh, dan you tolak yang selebihnya you off dia jadi akan jadi offside ya okay? jadi saya take quantity je senang bila quantity dah ni major senang je kita take quantity je jadi feeling to make up level ni hardcore okey hardcore area dah ada okey Area dah ada tinggal lagi thickness dia je ok kat sini thickness dia 450mm jadi dia akan jadi meter cube okay, jadi kita measure sebagai meter cube kalau tidak kalau less than 250 adalah meter square jadi tak adalah just take area je bukan take quantity area saja, Jadi kita uh, kita measure dia sebagai meter square dan kita letak not, uh, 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 not exceeding 250 millimeter thick. Okey. tu dia punya. Yang ni deduction yang saya buat. Okey. Ni deduction yang saya buat. Saya guna perkataan uh, saya guna uh, merah kat sini sebagai deduction. Tapi saya ada perkataan deduction. Kalau saya tak tulis perkataan deduction saya cakap area Definitely saya kena guna pen merah seterusnya. Yang ini sebab dalam buku dia akan jadi hitam putih jadi saya guna perkataan deduct kat sini supaya orang pembaca boleh tahu oh yang ini adalah deduction dan, dan saya guna guna bracket untuk deduction jadi kita guna bila kita collection kat sini kita ada 449.41 sepatutnya saya letak perkataan tolak kat sini eh uh, saya uh, dia punya uh, tolak kat sini sepatutnya saya letak kat sini tapi Uh, saya tak uh, saya tak letak maafkan saya saya patutnya tolak supaya kalau dia hitam putih kita tahu kita kena tolak 20.71 kita dapatlah 428.70 okey lepas tu hand packing hardcore untuk vertical spaces okey yang ini adalah untuk sinking okey uh, yang ni saya ada detail juga sebab kataan hand packing hardcore of clean water uh, broken stone ni saya boleh dito tapi untuk you all jangan jangan guna perkataan dito tulis juga hardcore you tulis hc boleh jadi hardcore lah hand packing tu uh, macam mana you nak clear, uh, nak buat you, you buat lah untuk short form kan okey yang ini juga adalah untuk untuk hard packing hardcore untuk sinking satu lagi okey saya guna tag length length dia adalah meter Okey, jadi uh, yang ini adalah kita punya uh, description untuk apa yang kita panggil description untuk anti-termite treatment. Okey, ni untuk anti-termite treatment. Tengok, take, take area. Okey, just take area je. Okey, senang. Senang kat situ. Alright, itu that's it. Okey, saya punya penceritaan berkenaan dengan uh, basement excavation. Macam mana saya membuat measurement dalam, dalam slip salt. Okey lepas ni you akan buat billing. Oleh kerana you buat billing, jadi description you kena kena complete walaupun boleh short form tapi description dia mesti mesti complete. Okey, bila dah billing baru description dia mesti full full wording. Full wording, full uh, full sentence tak boleh nak short form kan. Okey. Alright itu bila you buat billing. Tetapi kalau you tak buat billing, you gunakan slip sort untuk Oh, untuk jadikan uh, sebagai billing baru you sortingkan dia dulu lepas tu baru you boleh buat uh, you cross you buat editing you cross yang boleh buat dito uh, dito tapi for for you punya exam for you punya assignment okey you kena buat uh, slip sort dan billing okey jadi tak payah uh, dalam slip sort tak payah nak buat nak buat uh, shot uh, betul tu dito as before describe Uh, last item dan sebagainya. Jangan buat yang itu, okay? Uh, you buat, uh, you buat seperti taking off biasa, tapi sentence, uh, sentence dia mesti uh, mesti full sentence, full description. Tapi boleh short form untuk slip sort, tak boleh short form untuk untuk billing, okay? Alright. Ini adalah basement work yang dibuat oleh my wife. My wife nama dia Naurba ini Minta Abdullah. Orang tikam batu sungai petani Kedah. Okay. Uh, dia buat dia, dia punya dia punya masa ni Institut Teknologi Mara lagi. Tahun 1994 lama dulu. Okay. Uh, yang ini jangan tengok eh, chapter berapa, chapter berapa dan tengok tengok gaya dalam bahasa Malaysia. Eh. Dulu boleh dalam bahasa Malaysia. Master Institut Teknologi Mara. Sekarang dah tak boleh bahasa Malaysia dah. Pasal kita ikut saranan kerajaan. Universiti kena dalam bahasa. Bahasa orang putih. Okay. Kita kena. Pasal dia nak international punya. Okay. Alright. Alright. Pasal bab ni. kalau nak ikutkan bab tiga. Bab tiga kita. Kalau ikut pukuhan sekarang. Bab tiga kita adalah. Adalah research methodology punya bab. Okay. Pasal, pasal kita akan ikut uh, style research yang betul. Dalam dulu, dulu adalah FYP yang, yang yang normal macam dulu dulu punya. Okay, kita tak ikut research punya style, tapi kita buat uh, data collection dia macam macam research. Okay, jadi kita tak buat yang itu sebab tu dia, dia punya pembahagian bab dia akan jadi lain. Sepatutnya uh, sepatutnya teknik-teknik uh, pembinaan ni bab dua literature review. Okay, jadi kita ada teknik-teknik dia kita ada tiga, kita ada lima. Yang ini open cut and cut and cover. Okay, Yang tengok dia punya dia punya dia punya penceritaan dan gambar raja. You boleh tengok lah teknik open cut. Yang ini teknik open cut. Yang ini adalah teknik cut and cover. Okay, yang ini te teknik cut and cover. You boleh tengok sekali lalu. Okay, ini dia punya cerita untuk cut and cover. Lepas tu dia back feeling balik. Okay tulisan-tulisan ya, saya pasal saya tolong buatkan ha, ha, ha. masa ni tengah bercinta okey yang ini adalah open uh, cut and cover eh yang ini adalah basement uh, diaphragm wall punya sistem okey dia coret kat sini dia tinggalkan kat sini dia coret satu bahagian lepas tu dia buat concreting terus okey bila dia buat concreting terus baru dia buat dia ini pengorekan guna apa yang dipanggil uh, clamshell Okay, ni guna kenero clamshell ataupun bucket. Okay, tapi, tapi clamshell lah sebab dia dia punya tebal dia adalah tebal wall. Okay, tebal clamshell ni adalah adalah tebal wall. Kalau dia bukannya guna bucket, bucket tu dia lebih lebih tebal dan dia tak dia, dia dia tak nampak dia punya dia, dia tak dapat dia punya uh, verticality dia tak kurang. Lepas tu bila dia korek, bila dia korek dia bawa keluar tanah tersebut tanah di tepi ni akan akan jatuh masuk ke dalam oleh sebab itu untuk untuk withhold the tanah dia gunakan apa yang dipanggil Dia panggil celery uh, ni celery ni okey ni air yang tu, masuk ni macam celery dia macam air air teh je okey dia tarik ya okay. dia masukkan sini yang ini adalah trimipipe pipe okey pipe dia. dia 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 untuk masukkan masukkan air guna trimipipe pipe okey right ini cara dia buat dia buat section ni dulu dia buat section ni lepas tu baru dia buat section ni section ni dia buat siap dengan concrete siap dengan reinforcement apa semua siap macam bentuk wall yang ini pun siap dalam bentuk wall lepas tu baru dia buat yang tengah lepas tetapi dia ada key kat sini untuk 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 menyambung antara satu satu wall dengan satu wall yang lain okey yang ini adalah reinforcement yang dimasukkan this is normal lah Okay. Uh, dalam saya punya buku muka surat depan tu semua teknik ni lah. Okay. Ni stop down system. Okay. Uh, ni encourage. Encourage. Untuk kita akan tengok waktu waktu kita belajar steel sheet piles nanti. Okay. Kita akan tengok encourage. Okay. Uh, untuk diaphragm wall, mula-mula kita kena install king post. Okay. Untuk install king post, untuk apa? Untuk bila loading, uh, untuk bila kita ada kita ada slab nanti slab punya loading lepas tu kita ada superstructure kat atas dia superstructure kat atas dia dia superstructure punya loading kita nak transferkan kepada kepada king post okay, kita kena transfer kepada king post kat tengah biasanya king post dia made of h pile okey h pile uh, ataupun h column Okay, atau H-pal atau H-column kita dah belajar pasal pasal H-stension kan? Ha, kita dia biasanya dia akan guna. Jadi semua semua loading akan loading kan. Dia king post macam tiang seri kalau kat kampung tu, dia kita buat rumah kita ada satu tiang kat tengah-tengah kita panggil tiang seri. Okay, tapi untuk top-down system, dia gunakan pakai dua tiga king post. Okay, dia tak boleh sahaja guna satu king post. Okay right yang ini adalah memasang memasang king post dia okey ni king post yang dah siap okey dipasang right ah uh, yang ini tempat king post tersebut okey yang lain semua slab ke apa semua dia akan dalam projek ni dia guna diaphragm wall nampak nampak dia punya dia punya diaphragm wall dia punya tu okey alright okey tu itu dia buat lift wall dia kat dalam tu ni dia build, build ke dalam dan ke atas dia buat sekaligus. Nampak seri dah dah mula. Okey, kat bawah dia jalan, ke atas pun jalan. Jadi concurrently. Okey, dia punya tu tu excavation dia. Ni ruang, okey, dia dah buat dia dah buat slab, lepas tu dia perlu ke bawah ke bahagian belah bawah, bawah lagi. Lepas, tapi dia kena ada ruang untuk mesin masuk untuk buat pengorekan. Okey, ni king nampak lagi king post. Okey, ni uh, tiang dah dah buat, kat bawah dia dah, dah jadi terdedah. Jadi dia akan dia akan konkrit balik kat situ. Okey. Itu semua dia punya pelantar dia. ni dia punya cerita je boleh banyak orang tengoklah. Dia ada peringkat-peringkat dia. Okey. Peringkat satu berapa tingkat kepada kepada basement. Okey. Itu dia punya. Dia punya gambar-gambar aja hanya. Enam bulan saya pergi. Eh saya dengan wife saya ber, bertandang di sini. Sejak enam bulan tiap boleh kata tiap-tiap minggu ke ke sana. Okay. orang dia uh, kena cakap orang putih lah pasal dia overseas punya, punya kontraktor, Okay. dia yang, yang buat. Okay. Yang ini adalah contiguous wall, okay. punya sistem. Okay. Dan yang ini adalah, ini auger dia. ni auger penggerudi dia. Okay. Lepas tu dia akan buat wall, basement wall. dia ada uh, di sebalik disbalik contiguous bopal. Okay, dan this, this contiguous bopal juga akan jadi wall. Okay, yang ini adalah basically uh, sheet pulse. Kita akan tengok sheet pulse kemudian. Dia juga akan jadi wall. Okay, dia akan gunakan apa yang dipanggil uh, tracer beam. Okay, untuk untuk tanam this sheet pulse. Eh, tracer guide. Okay, tracer beam atau tracer guide untuk tanam sheet pulse. Okay, dan dia akan kita akan letak kita akan letak timber spacer supaya dia lebih, lebih vertikal. Okey, masuk. Okey, uh, sheet pile kalau nampak, uh, nampak kat luar lah. Tapi sheet pile yang, yang kat luar projek ni, dia bukan untuk basement. Dia cuma untuk tahan tanah di, di sekeliling. Uh, ni sebab dia akan buat ke dalam. Sebelah, sebelah ke dalam. That's it untuk untuk basement work 10-26. Oh, lam, lebih lama masa saya ambil daripada you all, daripada masa saya ambil untuk kelas 4, uh, 4A semalam. Okay. Ada apa-apa pertanyaan. Okay. Kalau tak ada, tak apa. Oh, saya cepat je. Kalau tak ada, tak apa. Uh, boleh bawa pada pada minggu selepas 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 raya kita ada kita ada basement wall dengan basement slab untuk diceritakan dan kita ada juga uh, piling okey untuk piling sebelum you boleh buat untuk untuk assignment number number 3 okey assignment number 2 hantar seminggu selepas selepas uh, raya tu tak apa okey assignment number uh, assignment. assignment number 3 ni kita buat setelah habis kita buat uh, interlocking steel sheet piles punya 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 discussion okey baru kita akan buat uh, assignment number three jadi kita hold dulu okey uh, untuk you all okey alright uh, ataupun you boleh bawa dalam WhatsApp group atau atau dalam uh, atau personal message kepada saya boleh kita kita bincangkan alright uh, kita 10.28 dekat 10.30 saya nak berhenti sini saya nak ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan segala deria yang ada mendengar ilmu Allah yang Allah amanahkan kepada saya untuk saya sampaikan kepada you. Semoga dia bermanfaat untuk you buat apa-apa uh, assignment kan? dan juga semasa you kerja akan datang. Okay. Uh, uh, sebenar, yang mana benar tu adalah datang daripada dia, yang mana saya ada buat kesilapan tadi saya ada tunjukkan saya ada silap sikit, atau penerangan saya yang tak sampai, atau penerangan saya yang ada bercampur bau uh, laju dan sebagainya, itu adalah kelemahan dan kesalahan saya sendiri saya nak minta maaf daripada you all, harap-harap you all dapat maafkan uh, saya Okay. Uh, akhir kata uh, kita sebelum kita berjumpa lagi selepas uh, seminggu kita berju, bercuti uh, next week okey saya nak ucapkan adalah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh selamat sejahtera selamat hari raya maaf zahir dan batin dan insyaallah kita jumpa lagi uh, selepas daripada tu dan terima kasih Terima kasih sahaja. Terima kasih. Sir. Ya. Ayo, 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 ayo. Terima kasih sahaja. Terima kasih. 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 saya kasih. Terima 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 boleh. Saya stop recording sekejap eh. Alright.